Selamat pagi, kita bersama lagi dalam Hello Malaysia dan seperti biasa lah Hello Malaysia berjanji membawa satu lagi topik yang saya percaya akan menarik perhatian anda yang sedang bersama kami secara live dan eksklusif Hello Malaysia di Bernama TV. Dua tetamu yang cukup istimewa sudah pun berada bersama saya untuk membincangkan topik hari ini di Hello Malaysia. Jadi apa kata kalau kita kenal-kenal dulu dua tetamu yang sudah pun berada di studio Hello Malaysia ini bersama dengan saya. Di sebelah kiri saya ini kita mengalung-alungkan kedatangan Datuk Engineer Hanapi Muhammad Noh yang merupakan pengarah sumber air dan hidrologi di Jabatan Pengairan dan Saliran. Jadi Datuk apa khabar? Alhamdulillah, saya sihat. Sehat itu ya, ya. Tapi batu uh, akan uh, menjadi popular setiap kali bajet tiba tu ya. <laughs> Sering Pagi, muncul di kaca yeah, TV. Lagi tadi pun saya muncul di oh. kaca TV. Uh. Al-Hijrah. Oh, ah, alhamdulillah. Jadi uh, di hujung sana kita mengalu-alukan uh, kedatangan uh, semula Profesor Maria Dr. Tajul Anwar Jamaluddin iaitu uh, pensyarah program geologi Universiti Kebangsaan Malaysia. Jadi uh, Prof sekali lagi bersama kami di Hello Malaysia. Terima kasih. Okey, kita akan uh, membincangkan satu uh, topik yang uh, menarik sebenarnya bersama dengan anda yang sedang menyaksikan secara live dan eksklusif Hello Malaysia ini. Dan apakah uh, topik yang kita pilih hari ini di Hello Malaysia? Apa kata kita lihat dulu pakej yang telah pun disediakan oleh penerbit dan juga kru Hello Malaysia. Cuba kita saksikan. Banjir, bencana yang biasa bagi Malaysia. Hampir setiap tahun negara mengalami banjir antara Oktober hingga Januari. Setakat ini kawasan dilanda banjir teruk di Kelantan, Terengganu dan Pahang. Setakat hari ini Bilangan mangsa banjir mencatatkan jumlah tertinggi di Terengganu dengan 18,630 orang. Diikuti dengan Kelantan 4,594 dan Pahang 182 orang. Terengganu juga mencatat bilangan kematian tertinggi akibat banjir dengan 5 orang. Diikuti dengan Negeri Sembilan seorang. Banjir tahun ini uh, buruk pada tahun dah lepas. Lah. Uh, skala uh, air dok cepat ini ni air baik pukul tu pukul enam tu penuh lalu, lalu masuk dalam rumah rumah saya dekat peti air ikut kira tak tak nak lagi kan lepas tu dah tengok air ni nampak gelak sangat tu tengok orang lari tu rasa rasa tak yakin lah nak duduk tu banjir tahun ni sangat teruk lah sebab uh, daripada banjir hak dulunya Air tu tidak uh, dikatakan hanya parah-parah rada. Lah ni. Air ni manjir ni Kita tengok semalam dia Sapa kiranya -kira kalau kita Bahasa Terganu enggak Asa ngunjung lah Apa kepala Kita sedia maklum jumlah hujan di negara ini Memang tinggi Tapi adakah itu punca berlaku banjir Atau kita masih belum bersedia Memiliki infrastruktur lebih baik Mengatasi banjir Untuk membincangkan isu ini Kembali di studio bersama panel Hello Malaysia Okey, terima kasih uh, Amira. Itulah uh, topik yang akan kita bincangkan di Hello Malaysia ini, iaitu banjir, musim atau kita. Sesuatu yang uh, menarik sebenarnya. Dan uh, kepada anda yang sedang uh, bersama kami secara langsung menyaksikan Hello Malaysia ini, kami juga memohon pandangan dan juga pendapat anda. Dan uh, seperti biasalah, apa yang perlu anda lakukan hanyalah menghubungi kami di 03. 26937008. Jadi mungkin anda juga ada pandangan-pandangan tertentu yang boleh kita kongsi bersama dengan tetamu-tetamu saya di Hello Malaysia hari ini. Baiklah, saya ingin memulakan apa ni sembang-sembang ini perbincangan ini bersama dengan apa ni Datuk Engineer Hanapi. Kalau kita lihat, bagaimana Datuk melihat tentang apa yang berlaku situasi banjir sekarang ini Terutamanya di Kelantan, di Terengganu dan juga di Pahang khususnya tu. Uh, kita lihat uh, dalam musim, dikatakan musim tengkujuh, uh, Betul. di mana angin uh, hujan yang dibawa oleh angin uh, monsoon uh, timur laut uh -huh. uh, berlaku di Kelantan, Terengganu dan uh, Pahang yeah. sejak 24 hari bulan Disember yang lepas. Uh -huh. um, dan di Kelantan, uh, contohnya ia akibat uh, limpahan uh, Sungai Golok. Ya. Yeah. Untuk uh, terutama di kawasan Pasir Mas, Rantau Panjang dan Tumpat di Terengganu ia melibatkan limpahan sungai daripada utara sungai Besut, sungai Setiu, sungai Dungun, sungai Kemaman hmm. dan uh, di Pahang cuma melibatkan Bandar Kuantan. Yeah. Tapi situasi uh, pada hari ini uh, telah pun. Uh, Uh, bukan boleh sepenuhnya uh, tapi yeah. sudah um, yeah. surut surut uh, yeah. sudah menurun dan yeah. uh, bilangan uh, penduduk yang berpindah juga hmm. tadi dipaparkan agak uh, ramai contoh tapi sekarang sudah hmm. berkurangan hmm. alhamdulillah tetapi apa pun ya uh, kita masih lagi uh, berpesan kepada apa ni rakyat-rakyat uh, yang uh, mengalami uh, banjir terutama di tiga negeri ini sentiasa berhati-hati dan sentiasa mematuhi arahan-arahan yang dikeluarkan oleh Pak berkuasa dari masa ke semasa dan uh, kepada prof sendiri uh, prof ya kalau kita lihat apa ni uh, fenomena banjir ini memang uh, berlaku uh, setiap tahunlah yeah. uh, uh, bukan saja Malaysia sebenarnya yang menerima parah uh, uh, akibat daripada banjir ini negara-negara besar seperti yes. Eropah, negara Amerika Syarikat yes. juga uh, tidak dapat lari daripada mm. dilanda oleh uh, banjir ini, tetapi dari uh, pandangan pribadi prof sendiri uh, berlakunya apa ni banjir ini kalau setahun uh, berlaku uh, sekali itu bangkali mereka menganggap itu sebagai satu fenomena biasa tetapi kalau dah setahun sampai 3 4 kali mm. di mana silapnya sebenarnya prof okey uh, terlebih dahulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera uh, Apabila mengulas tentang banjir ini, saya secara terus terang cakap hmm. saya bukan pakar ya. pengkaji banjir tapi hmm. saya sebagai seorang hmm. ahli geologis, hmm. mungkin berkisar topik perbincangan saya tentang faktor-faktor hmm. geologi. Lah. Ya. Kalau kita lihat, ah, kejadian banjir ini adalah satu proses geologi, proses alam semula jadi. Hmm. Eh. Dan kalau kawasan tu memang ah, dikenali sebagai dataran banjir, hmm. memang dia jika apabila tiba musim tengkujuh musim hujan hmm. dia akan mengalami banjir. Hmm. Kitarannya hmm. secara lebih kurang konstan setiap hmm. tahun sekali hmm. atau setahun dua kali. Hmm. Bagaimanapun apabila pe, ke, uh, peningkatan kekerapan kejadian banjir ini akhir-akhir hmm. ini hmm. uh, ramai saintis berpendapat bahawa ini ada kaitan dengan apa yang dipanggil sebagai fenomena pemanasan global, ah, global ataupun bombing. greenhouse yeah. effect, ya, yeah, hmm. hmm. di mana Uh, faktor yang mem, mem, mencetuskan greenhouse effect ni pemanasan global ini hmm. uh, sebahagian besarnya dicetuskan oleh manusia itu sendiri hmm. eh? ya yeah. melalui terutamanya melalui pelepasan ah uh, karbon dioksida yeah. CO2 ke udara yeah. daripada uh, uh, industri pembakaran bahan bakar yeah. petrol kenderaan yeah. penggunaan kenderaan Uh, gaya hidup kita dan sebagainya. Hmm. Yeah? Hmm. Jadi uh, memang tak dapat dinafikanlah hmm. manusia juga ada hmm. ada sumbangan terhadap peningkatan hmm. pemanasan global, yeah? fenomena pemanasan global, greenhouse effect dan secara tidak langsung men mendorong pada peningkatan kekerapan kejadian extreme event. Hmm. Maknanya kalau hujan-hujan yang terlalu lebat hmm. dan Uh, proses untuk meramalkan iklim hmm. ataupun cuaca juga sekarang menjadi lebih lebih tricky, lebih sukar eh? hmm. uh, itu okay. itu di antaranya. Okey, Dato, kalau kita lihat daripada apa yang dikatakan <coughs> oleh prof tadi, uh, apa yang berlaku ini uh, sebenarnya adalah sifat-sifat uh, ekstrim itu sudah pun wujud sebenarnya. Uh, sehingga berlakunya uh, banjir yang kita anggap seperti apa yang disebutkan oleh mereka yang menjadi mangsa misalnya in, tahun ini adalah tahun yang mungkin dianggap agak teruk jika dibandingkan dengan tahun-tahun uh, lalu uh, terutamanya uh, kenapa ini uh, berlaku daripada pengalaman apa ni uh, Datuk sendiri di Jabatan Pengairan dan juga Saliran tu. Uh, satu eksperdina yang disebutkan oleh Prof tadi saya hmm. amat bersetuju tapi ada faktor-faktor lain lagi yang kita, kita tak boleh abaikan eh hmm. ya, faktor manusia tadi eh ya. ha. uh, umpamanya um, saya bagi contoh tentang uh, Uh, pembukaan kawasan-kawasan hutan hmm. untuk tujuan pertanian dan pembangunan-pembangunan ini menyumbangkan kepada hmm. pertambahan air larian eh, daripada kawasan bukit turun hmm. ke sungai dan turun ke kawasan-kawasan yang ditinggal oleh penduduk. Betul. Um, begitu juga kolam-kolam takungan. Dulu ada kolam-kolam takungan, eh, hmm. di mana apabila hujan air boleh ditakung di dalam kolam, tapi kebanyakannya sudah ditimbus. Hmm untuk tujuan pembangunan. Hmm. Uh, begitu juga dengan kawasan dataran banjir. Tadi Prof ada sebut kawasan dataran banjir juga dicerobohi untuk hmm. pelbagai uh, tujuan. Jadi hmm. ini uh, amat memburukkan keadaan banjir memburukkan. dan hmm. kita tahu hmm. tapi kita kena ingat bahawa hmm. uh, Punca uh, utamanya paling salah hujan lebat yang itu kita tak ya. boleh nak abaikan hujan ya. lebat ya. dan uh, sistem uh, saliran yang ada sama hmm. ada sungai atau parit hmm. tidak dapat uh, menampung pertambahan hmm. larian uh, hmm. tersebut. Tapi bila datuk uh, menyebut tentang apa ni uh, sistem saliran itu sendiri, uh, apakah datuk merasakan bahawa jabatan uh, apa ni uh, pengairan dan juga saliran uh, telah pun mengambil langkah-langkah yang perlu sebenarnya dalam usaha untuk uh, cuba kalau tidak pun uh, apa ni menghindar kan banjir adalah sesuatu yang mustahil tetapi mengurangkan kesannya itu. Okey, ya uh, dari segi langkah-langkah infrastruktur memang uh, telah uh, banyak dan uh, kerajaan amat uh, prihatin uh, hmm. uh, kepada um, keperitan uh, orang ramai hmm. penduduk yang terlibat akibat banjir ini hmm. dan pada tahun 2012 sendiri tahun ini hmm. sebanyak 807 juta ringgit telah Uh, mm. diperuntukkan bagi melaksanakan 56 projek tebatan banjir di seluruh negara mm. dan kita dapati bahawa mm. di kawasan-kawasan di mana projek uh, telah siap mm. um, banjir telah amat berkurangan uh, contoh mm. okay kalau nak kata di Kuala Lumpur tu sendiri dengan yeah. siapnya semata-mata pada mm. tahun 2007 mm. Uh, sudah tidak ada banjir di kawasan ibu kota, pusat bandar. Yeah. Di kawasan pusat bandar, di Dataran Merdeka, di kawasan Masjid Jamek. Mm. Di situ sekarang sudah tidak ada. Mm. Tanpa Smart Tunnel yang mm. siap pada 2007, mm. Mm, mengikut kiraan jabatan, mm. kawasan Dataran Merdeka, kawasan Masjid Jamek, mm. akan berlaku banjir lima kali. Oh. Sejak dari 2007 mm. sampai 2012. Mm. Tapi, itu tidak berlaku dengan adanya hmm. uh, terowong semat. Hmm. Begitu juga dengan projek-projek tempatan banjir yang telah siap hmm. uh, ataupun hampir siap. Hmm. Contohnya di uh, Sungai Muda, uh, di, Kedah. di Kedah dan Pulau Pinang, hmm. um, sekarang tidak kedengaran uh, banjir berlaku hmm. di kawasan tersebut. Hmm. Tapi, Ayah, tapi projek-projek di lain-lain tempat tu masih dalam pelaksanaan dan hmm. uh, kita harapkan apabila siapnya hmm. uh, ia akan beri faedah kepada orang ramai. Hmm. Nanti saya nak bincang lagi apa ni dengan uh, Datuk uh, berkaitan dengan apa lagi langkah-langkah yang akan dilakukan oleh apa ni uh, jabatan uh, pengairan dan juga saliran ini untuk cuba uh, mengatasi masalah ini. Tetapi uh, saya nak berkongsi uh, sesuatu yang agak menarik juga dengan uh, Prof ya. Kalau uh, kita lihat Prof, barangkali uh, orang menganggap bahawa iyalah banjir hanyalah mengorban mungkin akan mengorbankan harta benda, mengorbankan nyawa manusia. Tetapi ya uh, mungkin ramai tidak mengetahui bahawa banjir juga sebenarnya boleh mengorbankan uh, apa ni uh, ekologi atau geologi ya, ya. uh, uh, alam sekitar ya. itu sendiri. Ya, ya, Okey. Okay. Uh, proses banjir ini seperti saya sebut tadi adalah proses alam semula jadi ataupun proses geologi semula jadi. Uh, setiap kali berlakunya banjir mesti ada rupa bumi yang berubah. Sebab hmm. itu timbul pepatah kata setiap kali air bah. Setiap, setiap kali pantai, pantai berubah, berubah. Mm. kan memang betul lah perumpamaan mm. tu okey di antara kesan-kesan geologi yang timbul mm. akibat daripada banjir pertama ialah hakisan mm. di bahagian hulu mm. ya yeah. mm. kerana uh, banjir didahului dengan hujan yang lebat mm. apabila hujan lebat kawasan-kawasan tanah di tanah tinggi bercerun mm. utamanya mm. dia akan terhakis uh, ataupun tebing-tebing cerun yang tidak stabil dia akan runtuh. Hmm. Itu satu satu hmm. efek dia, kesan dia hmm. pada alam sekitar. Hmm. Yang kedua, uh, air yang mengalir masuk ke dalam alur-alur sungai, ya, ke dalam lurah-lurah sungai, hmm. dia mengangkut sama bahan-bahan yang terhakis tadi, contohnya tanah, hmm. batu, kerikil hmm. dan sebagainya. Yeah apabila sampai ke satu tahap tenaga arus tadi melemah hmm. dia akan membendapkan bahan bahan yang diangkut ni hmm. jadi setiap kali banjir ada kawasan terutama di di muara-muara sungai dasar sungai semakin cetek hmm. eh dasar sungai semakin cetek hmm. uh, itu di antara kesan uh, ataupun proses geologi yang berlaku Akibat daripada banjir. Hmm. Dan air banjir juga, apabila dia surut, dia akan memendakkan lumpur yeah. di kawasan-kawasan <coughs> yang dilandanya. Hmm. Dan lumpur ini ada positifnya, ada negatifnya. Yang positifnya, dia membawa bersamanya bahan-bahan yang subur hmm. untuk pertanian. Hmm. Kalau yang negatifnya, dia boleh merosakkan Uh, pertanian yang sedia ada aktiviti-aktiviti hmm. penternakan hmm. ataupun menghanyutkan harta benda rumah merosakkan jalan dan sebagainya. Hmm. Uh, itu di antara proses mula jadi akibat hmm. daripada banjir. Okey, kita akan uh, sambung lagi uh, sebentar saja <coughs> lagi kerana banyak lagi perkara-perkara uh, yang ingin uh, kita bincangkan bersama dengan dua tetamu saya di Studio Hello Malaysia. Ini dan kepada anda yang uh, sudah pun uh, berada bersama kami menyaksikan uh, secara live dan eksklusif Hello Malaysia, talian sudah pun uh, kami buka kepada anda di 2693 7008 kerana saya percaya anda juga mungkin ada pandangan-pandangan ataupun pendapat yang ingin dilontarkan kepada tetamu-tetamu saya di Hello Malaysia lakukanlah uh, perkara itu dan kami mengalung-alungkan panggilan anda di Hello Malaysia berehat dulu